video satu sini. Okay, aku rasa dia punya position nice lah. Balik nanti kita cuba testing on board macam mana, sama ada dia punya view tu cantik ke tak. I got a few checks on me. You know I had to that week. I came in with chains on me, yeah, bands on me. You know how it go, I got some bands on me. Okay, we are done. So kita akan testing untuk mounting yang ni. Kita kena on dulu. Hopefully dia tak jatuh. Aduh, bateri aku. Bateri apa? GoPro? Ha? Bateri GoPro. Hero 4. Tak apalah. Kita buat 2 vlog ni sampai rumah lah. Kita akan test jalan baru kat belakang tu dengan mounting baru ni. Hai. Aku takut benda ni jatuh lagi. Oh, biasalah. Sebab masalah dia punya apa? Double sided tape tu tak berapa cengkam keseluruhan dia. Dia bahagian tepi je. Aku doa kau selamat. Okey, jom. Woi, BMW test ride. Jom. Kita U-turn dekat area belakang depan tu. Aku ni pemilik kereta ya kalau korang yang Aku U-turn. Aku rasa aku kena naikkan volume dekat speaker lah. Aku tak jelas sangat suara kau. Jap. Banyak batu. Bila lupa setting. Okay, yang ni clear tak? Clear. Kau boleh dengar aku tak? Oi, ni baru super clear. Tadi aku dengar macam kau mumbling je. Tu aku cakap, aku rasa aku lupa nak tinggikan suara call aku tadi. Sebab dia tak auto tau. Manual lah. Manual. Okay, jom. Oi, lumba. Bahaya batu ni. Ui, dia crossing depan tu je. Tak patut. Itulah masalah dia. Dia tak ada arrow untuk keluar dekat bahagian pembahagi jalan tu. Dia khas untuk dari tempat yang kita lalu ni, U-turn. Apartment untuk apa? Yang Prima 1 Malaysia tu dah siap lah. Boleh ke? Tu sebelah kiri tu. Tak nampak lah. Wah, Benelli ni yang Ada Benelli dengan FZ tu. Ini first time aku testing mounting depan yang aku rasa macam awkward tu. Tengok ada kamera. Aku tak dengar suara kau lagi. Hello. Kau dengar tak? Dia tadi tiba-tiba dia bunyi macam bising tau. Sekejap. Hello? Dengar. Kau dengar tak? Kau dengar tak suara aku? Oh, dengar. Dengar. Tadi aku tak dengar kau cakap apa. Aku dengar bunyi bising je, macam bunyi lost connection macam tu.
ni? Tu aku rasa awkward bila tengok ada kamera depan. Woi, Binelli tu. Bunyi Binelli 300 tu bunyi ala-ala 4 inline tau. Mantan kos. Weh, kalau lumba ni boleh tahan ni, laju dalam bawah ni. Alah. Tapi tak nak lumba, nanti kau jauh kat belakang. And this is my first time aku gunakan satu kamera di depan, so that korang boleh tengok apa yang aku buat dari depan. Dan rasa agak awkward. Bas, tengok apa Bas? Mana? Wui, tak pakai clutch. Hati-hati lah. Banyak-banyak sangat. Nanti gearbox kau patah, patah gigi, nangis tau. Kali-kali boleh lah. Aku tak berani lagi. Aku pernah sekali aku terlupa nak tekan clutch, woi. Rasa serba salah aku dengan motor ni. Kesian. Time tu aku release gear dekat bulatan. Lepas tu aku masukkan gear time aku main corner. Aku lupa tekan clutch. Ada bunyi terorok. Ada, sebab tu aku rasa serba salah. Aku tak tahu apa salah aku boleh lupa waktu tu nak tekan clutch. Macam budak baru belajar motor lupa tekan clutch. Kata naik kaptai 125. Motor ni sentiasa aku belai. Tiba-tiba aku buat macam tu, aku memang rasa serba salah. Hebat betul kau dengan motor tu. Chemistry bro, chemistry. Dia isteri nombor 2. Isteri pertama kat rumah. Petang nanti bawa dia jalan-jalan. Confirm kereta tengok kan. Asal motosikal tu tiba-tiba buat macam jadi monyet atas motor. Okey, dekat depan ni kita U-turn. U-turn. U-turn dekat bulatan. Lepas tu kita balik lah. Aku dah over limit masa keluar dari isteri aku. Permission tak tak panjang sangat masa dia. Weh, boleh melain corner sini. Wah. Nampak tak? Weh, aku dengar bunyi bising lagi lah. Baru tak ada lagi. Baru tak ada bunyi bising. Tadi ada bunyi bising. Aku tak sure lah. Mungkin kalau kita dekat sangat dia detect apa? Signal kot. Sebab itu kan berasa bising. Dia terima bising itu start. Itulah dia bising. Alah, botong lah. Aku tiba-tiba apa pasal budak ada tiba-tiba bunyi macam no signal ni. Ring. Sakit telinga tau. Itulah suara itu. Itu sangat. Itulah. Kalau macam tu aku nak tukar motor baru ya. Terus motor baru sebab bising. Ni kanak-kanak spray ni tadi dia berstand, sekarang ni dia buat ala-ala sofa pula kat rumah. Ui, ini memang stuntman lah. Kalau bukan sama dah buat macam tu lah. Aku dah buat macam mana? Macam ni? Tak sampai kaki. Tinggi sangat. Yalah, kalau ada film slider boleh tu. Dia letak macam ni film slider. Itulah. Kalau bawa easy rider macam ni ya. Wah, santai ya. Ya, santai. Tapi tu panas dia aku tak tahan easy rider tu. Oh, easy rider dia punya gegar tu memang over lah. Aku tak tahan sebab aku pernah test bawa, bukan bawa lah. Aku time engine tu start, aku cuba duduk atas tu. Aduh, tangan belum apa-apa dah gegar, shaky. Especially Harley Davidson. Aduh.
Kalau kau perasan motor susah. Lepas tu kan motor Harley tu mana ada radiator. Itulah pasal tambahan lagi, kalau kau perasan dekat throttle grip dia, kalau Harley Davidson dia akan guna sponge untuk serap dia punya gegar tu. Dia tangkap lagi bunyi exhaust aku. Itulah macam cakap, aku kena pergi depan sekarang. Okey, sila-sila. Nampak gayanya kau mesti kat depan aku je, kiri. Yang ni sebelah kiri ni rumah Prima. Yang sebelah kiri ni rumah Prima. Ui, cantik oh. Apartment. Kau terus balik ke? Kau terus balik apa ni? Okey. Kau belah kiri ke? Aku lurus. Kau sama kan? Lurus kan? Sorry. I'm sorry. I'm sorry, Bias. I'm sorry. Apa tak tahu tadi ada ni. Yang meledak. Oi, dia punya mounting depan ni tak gegar langsung ah. Dia punya mounting kat depan ni tak gegar langsung. Aku tak sure lah, mungkin sebab bawa slow. Nanti aku nanti bawa laju lah kejap lagi. Kereta tu masuk je. Okey, kita berpisah di sini. Yes. Safe ride bosku, bosmu, bos dia. Okey, Ki, ciao. Aku belok kiri. Bye. Tapi masih bercakap lagi. Dengar. Tapi masalahnya aku test bawa laju, tapi dia tak gegar juga. Tapi ada shaky sikit, tapi tak obvious sangat. Sekarang boleh clear pulang. Mestilah, sebab aku tak ada dekat dengan kau, sebab tu clear. Kalau tadi baik aku dia ambil suara ekor je. Kalau dekat tu memang dia tangkap signal kuat sangat kot. Macam kau buat main telefon dekat tepi TV lah. Lebih kurang macam tu lah. Dia tangkap signal tu kuat sangat. Betul. Lepas tu dia buat awkward sound. Lepas tu aku buat ketawa sopan depan kamera depan ni kan. Macam ni. Tapi kau tak nampak lah. Nanti tunggu video siap, nanti kau nampak. Ki, aku dah buat closing ke. Okay guys, jangan lupa subscribe my channel, share, like apa semua kan. Jadi alamak kereta tu pergi mana? Bapak okay, itu saja guys. Aku enjoy ride dengan Kiki Daily hari ni. Harap korang kalau nak tengok video akan datang, korang boleh usah channel aku dan channel Kiki. Okay guys, ciao. Baby girl, you're so damn fine, no. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over,